Okey, alhamdulillah, terima kasih rakan-rakan pengamal media. Presiden PAS dan saya ucapkan terima kasih kepada kedua-dua pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Perak dan Pesuruhjaya PAS Perak yang telah berjaya mengadakan konvensyen muafakat nasional pada hari ini daripada pagi hingga waktu ini. Konvensyen ini adalah merupakan siri konvensyen muafakat nasional di seluruh negara. Dan kita telah mulakan di Negeri Kedah. Perak adalah merupakan negeri kedua dan kita akan teruskan di seluruh negara. Kita lihat resolusi yang telah diputuskan dan dibentangkan bergantung kepada situasi dan landscape politik negeri masing-masing. Dan saya yakin kerjasama antara UMNO, BN dan juga PAS kita dokongan daripada parti-parti lain, insya-Allah kejayaan akan memihak pada kita. Kerana yang penting ialah dokongan rakyat. Sebagaimana terbukti di dalam keliling 5 PRK yang lalu dan insya-Allah kita akan teruskan. Saya persilakan Tuan Guru. Dalam ucapan Tuan Guru tadi ada menyebut tentang bagaimana perikatan dibubarkan diganti dengan Barisan Nasional. Kemudian Tuan Guru memberi contoh pula bagaimana Barisan Nasional mungkin akan digantikan dengan Muafakat Nasional. Itu perkataan itu masa dulu, peringatan datang itu tak tahu lagi. Tak tahu, itu satu andaian. Andaian tak boleh jadi satu keputusan. Itu masih peringkat awal. Peringkat awal insya Allah akan jadi makin kukuh, makin kuat. Berbagai peningkatan boleh buat. Bukan mesti yang saya katakan. Ya. Kerana politik ni dia fleksibel. Akan berlaku perubahan yang kita tak tahu. Melihat kepada situasi di Kimanis, sokongan dan bantuan antara parti Muafakat Nasional, Datuk Seri melihat? Melihat sangat positif kerana kemenangan di luar daripada dugaan kita menjaratinya. Kita tak sangka begitu begitu besar. Itu menunjukkan kemajuan yang kita capai. Lebih baik. Ya. Yeah. Sama-sama. Sama-sama. Sama. Itulah pendirian UMNO. Hari ini macam mana? Ramai apa perasaan? Perasaan kesedaran rakyat. Tanpa tak sedangka kan ramai tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni membuktikan bahawa muafakat kita mendapat dokongan. Bukan saja di kalangan ahli-ahli kedua-dua parti. Tapi rakyat keseluruhan insyaAllah. Eh? Malaysia jadi untuk mengelak daripada penularan virus corona tu, pada pandangan ini perlu tak kerajaan kaji? Coronavirus adalah merupakan satu wabak baru yang datang daripada Wuhan, China dan beberapa daerah ataupun wilayah provinsi. Ya. Saya fikir langkah-langkah untuk membendung kemasukan virus ini cukup penting. Kerana sejak kemasukan datang tanpa izin, dulu kita tidak ada sakit untut. Kita tidak ada lagi batuk kering. Kita tidak ada lagi kusta. Ya, saya tahu sebab saya pernah menjadi menteri bertanggungjawab mengenai perkara itu. Tetapi kini penyakit-penyakit itu datang dan kita tidak mahu coronavirus ini akan turut menjadi wabak yang tidak ada undang. Walaupun kita perlu pelancong, tetapi langkah-langkah mesti dilakukan. Bukan kita tidak mahu menggalakkan inbound tourist, tetapi saya fikir Kementerian Kesihatan, KDN, malah agensi-agensi yang lain termasuk Kementerian Pelancongan mestilah mengambil langkah-langkah yang proaktif untuk memastikan bahawa kesihatan dan tahap pencegahan virus corona ini mesti dilakukan dengan segera. Kerana saya dan kita semua tidak mahu rakyat Malaysia membayar harga yang tinggi dengan kemasukan tanpa sekatan pelancong-pelancong yang membawa wabak coronavirus ini. Okey, assalamualaikum.